Dunia hiburan tanah air kehilangan sebutir lagi permata apabila penyanyi legenda era 70-an JJ meninggal dunia kira-kira jam 9 malam semalam. JJ atau nama sebenarnya Muhammad Fauzi Darus, 67 tahun, menghembuskan nafas terakhir di sebuah hospital swasta di Taman Sara. Berita pemergian Allahyarham disahkan penyanyi popular negara Dato' Hattan selepas dimaklumkan oleh isteri JJ. Kisah duka itu turut dikongsikan Dato' Fauziah Ahmad Daud di laman media sosialnya. Terdahulu, media melaporkan penghibur yang popular dengan lagu Rindu Bayangan itu mengalami lumpuh selepas menjalani pembedahan pintasan jantung di Institut Jantung Negara IJN 23 Mei lalu. Dan untuk perkembangan lebih lanjut, terutama berhubung majlis pengembumian jenazah, bersama Syafiqah dan menerusi langsung dari Masjid Al-Husna, Bandar Sunway. Silakan Syafiqah. Pilu, sedih, itu dua perkataan yang boleh saya gambarkan ketika ini Sabri mengenai perjalanan akhir buat Allahyarham Muhammad Fauzi Darus atau lebih dikenali sebagai JJ di muka bumi ini. Jenazah Allahyarham tiba di Masjid Al-Husna ini kira-kira jam 8.30 pagi tadi bersama ahli keluarga, rakan-rakan industri hiburan dan juga kenalan beliau. Dan jika kita boleh zoomkan sedikit di bahagian ruang dalam Masjid Al-Husna ketika ini, anda dapat saksikan ahli keluarga berada di sekitar masjid ini bagi menyedekahkan surah Al-Fatihah dan juga bacaan ayat-ayat suci Al-Quran dan juga untuk menatap wajah Allahyarham buat kali terakhir. Dan apa yang dapat saya kongsikan, jenazah Allahyarham akan disolatkan di masjid ini pada jam 9.30 pagi nanti. Kemudian akan dibawa ke tanah perkuburan Islam Bukit Tandang Subang Jaya dan akan disemadikan di situ kira-kira pada jam 10.30 pagi nanti. Allahyarham JJ menghembuskan nafas terakhir beliau di sebuah hospital swasta pada jam 9.30 malam tadi akibat kegagalan beberapa organ dalaman pada usia 67 tahun. Dan Allahyarham meninggalkan seorang isteri, Zaitun Wahib, 4 orang anak dan juga 6 orang cucu. Dan sekian dahulu laporan perginya seorang permata seni hiburan tanah air. Sabri.